Oke, saya akan menggunakan SP keluaran Opas Swimming 6 cm, color hitam gold bling bling, ekor merah. Udah bawa lah, udah makan dah. Curut dah tu. Kalau besar lah, adalah sangkut. Nah, ada. Ada. Ingat tak ada. Awak tak pandangan kecil. Makan SP. Kurus. Kepala besar. Nampak ke? Haruan apa ni, kurus panjang macam ni. Kita lepaskan awak supaya awak lebih membesar. Okey. Makan banyak-banyak sikit. Kurus sangat ni. Baik guys, boleh pakailah SP ni untuk mancing haruan kan. Not bad lah. Ketuk je lah. Ngetuk je. Yes, yes. Curut pun curut lah kan. Makan lepas mata guys. Makan lepas mata. Saiz semuanya macam sekata. Lepas tu badan ada, ada luka-luka, ada macam berpenyakit ikan kat sini. Kenapa eh? Nak kata air kotor, air bersih. Tengok luka kat ekor tu. Kau kena bahamkan Toman.
Boleh lah. Luka lah badan dia. Tak tahu lah kena bahang dengan toman ke apa kan. Bergaduh ke. Nakal lah awak ni. Kita lepaskan awak. Yes. Fight guys. Fight. Fight guys. Ah, curuk guys. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tengok guys, apa jadi kat ikan ni? Nampak tak? Teruk. Berpenyakit ni. Allahu Akbar. Penuh dengan apa, macam kutu lah, kutu air. Okay, kita akan lepaskan awak semula. Sakit guys, tak tahulah berpenyakit ke apa ke haruan kat sini kan.